Tuan-tuan dan puan-puan, anda semua dijemput untuk menghadiri program Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia mulai 25 hingga 27 Mac 2022. Terdapat pelbagai aktiviti seperti pameran, perkhidmatan dari agensi-agensi kerajaan dan jawatan kosong untuk pencari kerja. Terdapat juga pelbagai program antaranya perkhidmatan pelbagai kementerian dan agensi terus kepada rakyat. Turut diadakan program Jabin Kerja Keluarga Malaysia, Jualan Keluarga Malaysia dan pelbagai gerai usahawan. Masuk adalah percuma. Program akan diadakan di Kompleks Sukan Tuanku Syed Putra Kangar pada 25 hingga 27 Mac 2022 bermula dari jam 9 pagi hingga 8 malam. Daftar awal kehadiran anda. Anda digalakkan melakukan ujian RTK kendiri sebelum berkunjung ke tapak program. Patuhi SOP, pakai pelitup muka, kerap sanitasi tangan dan jaga jarak fizikal sekurang-kurangnya 1 meter. Untuk maklumat lanjut, layari media sosial rasmi Keluarga Malaysia. Pakat main nak orang boleh hashtag Keluarga Malaysia, hashtag Jelajah Keluarga Malaysia, hashtag Bekerja Bersama Rakyat. Hebahan ini dibawakan oleh Jabatan Perangai Malaysia Negeri Polis. Sekian, terima kasih.